Okay, sekarang ni Dayang nak kacau Sarah pula. Betul ke tak anda betul-betul kenal kepada roommate awak ni, kepada bekas rakan pasukan awak ni? Nak tanyalah a bit of info tentang Khalid. So, kalau ramai dekat luar sana yang tak tahu, maybe Sarah boleh jawabkan untuk kita. Apakah kereta pertama insan yang bernama Khalid Jamlus? Khalid dulu pakai kapcai motor je. Tapi itu saya tahu. Eh, mana ada kapcai motor? Motor dah tentu kapcai lah. Kereta pertama saya ingat Vira. Saga. Alamak, buktikan, buktikan persahabatan ini. Okey, okey, okey. Saya tahu, Honda, Honda. Okey ke? Kau ada banyak kereta lah. Eh, hitam. Aku tahu tau, first kereta kau pakai apa tau? Vira. Yeah. Vira okay. Kereta kau first. Habis betul. Nama saya semua orang kenal. Ya, berapa betul kali tak saya ambil kau? So, kereta pertama dia yang sebenarnya apa, Khalid? Kancit. Eh, lama Sarah. Kita nak tunggu jawapan. Kancit hijau, kancit hijau. Kancit hijau. Yes, yes, kalau yes, tak yes kau. So, jawapan dia adalah? Kau dah tak percaya sangat dekat Sarah ni. Kancit. Sorry, Khalid. Alright. Okay, soalan kedua. Ni Dayang nak tanya kepada Khalid lah. Sebab soalan ni macam maybe boleh jawab, tapi kita tengok boleh ke tak dia jawab. Apa makanan kegemaran Sarah? Kalau kau sebut asur ni, mesti suka. Saya, boleh tak? Boleh tak saya cut soalan dia? Dia makan nasi lemak saya. Nasi lemak, nasi lemak. So, betul nasi lemak ke? Wow, ingatkan kuetiau depan FM tu. Sebab sebab ceritanya, nasi yang dia beli tu saya yang makan. Itu dia beli tapi Khalid yang makan. Tidak apa. Okay, soalan kepada Sarah pula tentang Khalid. Tapi Sarah macam dapat soalan susah tau. Kesian juga ke dia. Apa saiz kasut Khalid Jamlus? 6.5. Dia tahulah. Dia tahu. 7.5. Tadi dah betul lah tu 6.5. Betul tu. Yes. Saya tak confirm 6.5 7. Saiz kasut sekarang apa? Khalid tahu tak? Apa dia? Saiz kasut sekarang pula apa? Dia tak ada saiz. Saiz dia terlalu kecil. Saiz yang kanak-kanak. Saiz 4. 4.5 itu saya dia. Alright. 5 lah. Yelah, 5. Okay. 4.5, 5. Okay, Khalid. Since Khalid dah lama dah pernah duduk roommate dengan Sarah kan, ada tak apa-apa yang Sarah ni sebenarnya dia fobia? Takut dengan cicak ke, dengan lipas ke, ada tak apa-apa? Sayang. Aku tahu, aku jawab. Kalau dengan dia, kau bawa anak Honda ke, buaya dia tak takut. Dia tak takut. Tapi dia kalau bawa kumbang, tekor cukup. Boleh riuh rendah satu FM dia kerja kan. Lepas tu dengan lipas. Dengan lipas. Kalau lipas punya cerita ni, dia nak terjun tiga-tiga tau. Kau muka ganas tapi takut lipas. Macam tak sangka. Dia bukan takut. Dia cakap dia geli. Oh, geli. Geli. Okay. Geli. What about Khalid? Sarah, dia takut apa? Khalid takut apa? Tak apa-apa yang you boleh bahan dia pula. Khalid, dia tak takut siapa pun. Saya yang takut dia. Dia dalam bilik kita ada banyak tempat, kejadian berlaku. Dia boleh ajaib dalam bilik. Tiba-tiba je dia boleh ajaib. Jangan cerita Sarah. Lain macam ni. Okay, tak apa. Yang ni, masa muda-muda dulu lah, tak adalah sekarang dah tua tapi masih muda lagi. Tapi masa zaman dulu, siapa selebriti? Siapa selebriti kegemaran Sarah, Khalid? Siti. Oh, Tok T. Siti Nadiza. Selebriti kegemaran Khalid plus apa, Sarah? Prinsip Dinta. Oh, yo. Itu betul lah. Rani betul.
Jimmy nak Bollywood. Alright, okay. So, terbuktilah macam mana betul-betul Khalid Jamlus dan juga Visa Ravanan kenal antara satu sama lain. Maybe ini adalah info-info baru kepada peminat anda berdua yang sedang menonton sekarang ni. Tak nak tanya cerita dalam bas ke? Apa dia? Jangan. Okay, kita move on. Kita beralih kepada topik kita seterusnya.